الصلاة بخير دراك بخير. استغفر الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع ومن نفس لا تشبع ومن علم لا ينفع ونعوذ بك من هؤلاء الأربع. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. Yang bermaksud, dan jika kamu ingin menghitung terhadap nikmat Allah Azza wa Jalla, nescaya kamu tidak mampu menghitungnya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Sadaqallahul Azim. Yang berbahagia dan hormati Al-Fadhil Datuk Pengerusi Masjid Bangsa Kuala Lumpur dan seluruh saf jawatan kuasa pengurusan masjid. Yang dihormati Al-Fadhil Syekh Syam yang memimpin salat kita pada pagi ini. Alhamdulillah kita dapat menikmati bacaan seorang tokoh Al-Quranul Karim dengan bacaan Warash yang jarang kita dengar. Satu di antara bacaan daripada qiraat, alhamdulillah, daripada dua surah pada pagi ini, Suratul Qiyamah dan Surah Al-Insan, separuh daripadanya. Yang dihormati dan dikasihi seluruh kehadiran para jamaah, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Marilah sama-sama di saat yang penuh barakah ini
mengucapkan ucapan Alhamdulillah, syukur pada Allah Azza wa Jalla, kita dapat berada di tempat yang berkat, di majlis yang berkat, di waktu yang berkat, dan mudah-mudahan saat yang penuh keberkatan ini akan terus memberkati seluruh sendi kehidupan kita, zahir dan batin, luar dan dalamnya. Dan itulah maka dalam hubungan dengan agama ini, apa yang paling utama, yang paling penting ialah kita berusaha untuk kita mencapai tahap yang paling utama dalam kehidupan beragama, itulah untuk meraih redha Allah Azza wa Jalla. Radhiyallahu anhum wa radu anhu, dzalika liman khasya rabbah. Penghujung surah Al-Bayyinah, Allah sebut kepada kita bagaimana pentingnya kita diradai oleh Allah dan Allah redha kepada kita. Dan untuk mencapai redha Allah tersebut, kata Allah, tak ada jalan pintas melainkan dzalika liman khasya rabbah. Itu prasyarat penting. Siapa nak Allah redha dan Allah meradainya, Allah beri jawapan dalam Al-Quran, penghujung surah Al-Bayyinah itu, dzalika liman khasya rabbah. Hiduplah kita dengan takut kepada Allah Azza wa Jalla. Khasya, takut kepada siapa? Tuhannya, itu Allah Azza wa Jalla. Dan takut dalam maksud agama bukan melarikan diri. Takut kepada seekor ular yang bisa, kita jauhi. Takut seekor binatang yang bahaya, kita jauhi, jangan dekati, bahaya besar. Takut kepada Allah Azza wa Jalla bukan makin jauh, makin dekat, rapat dan hampir kepadanya. Titik beza jauh, titik beza takut dengan binatang yang berbisa dengan Allah yang maha kaya dengan rahmatnya, jauh. Maka dengan Tuhan, sebagai tanda kita takut, kita makin dekat dengannya, makin hampir kepadanya. Dan bagaimana kita nak hampiri Allah Azza wa Jalla? Maka antara cara yang paling utama ialah kita sentiasa beribadat kepadanya. Bis Al-Fadhil Syekh Hisham membacakan ayat dari surah Al-Qiyamah tadi. Dekat pertama tadi, la uqsimu bi yaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah ayahsabul insanu an lan yafjur amamah yas'alu ayyana yaumul qiyamah, sampai akhirnya, sampai ayat terakhir dibacakan tadi. Antara ayat yang kita boleh ambil di sebalik ayat tadi ialah tengah-tengah ayat itu, kalla bal tuhibbuna al-ajilah wa tadharuna al-akhirah wujuhun yawma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah wa wujuhun yawma idzin basirah. Allah sebut dengan nyata kepada kita, kalla bal tuhibbuna al-ajilah. Betapa, kata Allah, ramai kalangan kamu yang makin jauh daripada aku. Itu Allah sebut dalam ayat tadi, dibacakan tadi. Siapa yang faham, kalau tak faham pun menghayati, berasa sesuatu. Kalla bal tuhibbuna al-ajilah. Ramai kamu yang, kata Allah, jauh daripada aku. Wa tadharuna al-akhirah, kamu enggan mencari akhirat. Dan Allah sebut kepada kita kenyataan kemudian, bala saddaqa wa la qala. Allah angkat satu kenyataan kepada kita untuk kita renung balik. Ayahsabul insanu an yutraka sudah. Apakah manusia menyangka dia akan ditinggal begitu sahaja? Ayahsabul insanu an yutraka sudah. Apakah manusia menyangka dibiarkan begitu sahaja? Tidak sama sekali. Itulah tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, perjuangan kita dengan hidup ini
adalah perjuangan ilmu, iman dan taqwa kepadanya. Inilah kekuatan kita. Sebab itu seorang mukmin tidak pernah merasa tertekan, ditekan dan tertekan. Dalam soal dia nak cari ilmu, nak cari agama, cari iman, dia tahu inilah di antara tujuan kehidupannya, iaitu mendekati Allah, bukan makin bergegang jauh dengan Allah. Bila kita makin dekat dengan Allah, Allah makin cinta sayang kasih. Dan Allah makin cinta sayang kasih, pintu kerahmat Allah buka, keberkatan, rezeki, rahmat, hidup Allah akan buka. Sebab apa? Kita dengan Tuhan dekat. Dan hakikatnya segala-galanya kita perlu kepadanya. Perlu kepadanya. Bergantung harap dengannya, bergantung jiwa dengannya, bergantung apa pun dengannya. Bila Al-Fadhil Syekh Hisham baca ayat yang kedua tadi, surah Al-Insan, pun sama. Dia beliau ialah seorang tokoh Al-Quran. Dia reti nak kaitkan ayat dengan ayat. Dia bukan baca-baca je. Tambah pula dia orang Arab, faham Al-Quran. Dia baca ayat dan ayat tak ada kaitan surah dengan surah. Demikian boleh baca ayat surah kedua tadi, hal ata 'alal insani hinun minad dari lam yakun syai'an madhkura. Allah tanya kita, hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Dalam bahasa mudahnya, kamu ni siapa? Kamu ni tak ada atas bumi pun, tapi aku yang ciptakan kamu. Nama kamu tak ada. Nama kamu hanya ada kemudian. Lahir-lahir baru dinamakan. Asal tak ada nama pun kamu ini. Hal ata 'alal insani hinun lam yakun syai'an madhkura. Kamu tak disebut pun. Kamu hanya muncul setelah kamu lahir, dinamakan oleh mak ayah kamu. Kalau aku tak izin kamu hidup, tak ada lah. Ini semua peringatan-peringatan yang menjadi asbab untuk kita banyak berfikir jauh ke hadapan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, saya seronok pada pagi ini dapat mendengar bacaan Al-Fadhil Syekh Hisham, dan kita boleh dapat menikmati, alhamdulillah. Kebetulan ayat saya nak tafsirkan ataupun tadabbur pada pagi ini dalam kerangka lebih kurang samalah, iaitu ayat daripada surah Al-A'raf 178 sehingga 180. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Man yahdillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Wa laqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun walillahil asma'ul husna fad'uhu biha وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Al-A'raf 178 hingga 180. Artinya, man yahdillahu fa huwal muhtadi wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Barang siapa yang diberi petunjuk oleh Allah, maka dialah yang mendapat petunjuk. Dan barang siapa yang disesatkan oleh Allah, maka mereka orang-orang yang rugi. Tuan-tuan dan puan-puan, tengok kepada nas ini secara mudahnya kita faham betapa Allah Subhanahu wa taala meletakkan satu garis pandu kepada kita. Dalam hidup ini hanya dua situasi yang kita akan ketemui. Tidak 3, tidak 4 dan tidak 5. Hanya dua situasi. Yang pertama, kata Allah Azza wa Jalla, man yahdillah fahuwal muhtadi. Sesiapa yang diberi petunjuk oleh Allah, dia akan dapat petunjuk tersebut.
hidayah. Pertama. Yang kedua, wa man yudlilillah wa man yudlil fa ulaika humul khasirun. Siapa yang mencari kesesatan dan mencari sebab-sebab untuk disesat dalam hidupnya, kata Allah, dia termasuk orang yang rugi. Ayat ini tuan-tuan, satu ayat yang saya kira patut dan wajib kita renungi. Kenapa? Sebab kata para ulama tafsir, dalam perjalanan kehidupan kita, orang mendapat hidayah fahuwa sa'id al-muwaffaq. Orang dapat hidayah, dia akan bahagia dan terus bahagia. Adapun orang yang dalam keadaan dalal ataupun idlal, sesat, dia akan menemui az-zullah ataupun az-zillah, kehinaan dan kemusnahan. Betullah kita boleh tengok dalam situasi kehidupan kita seharian, bagaimana kita malam siang, siang malam, pagi petang, tuan-tuan dan saya termasuk, kita minta pada satu benda, kita ulang minta paling kurang 17 kali sehari semalam, awal pagi subuh hingga jam isyak malam nanti, paling kurang kita minta 17 kali sehari semalam. Apa dia kita minta? Ihdinas siratal mustaqim. Ya Tuhan kami, berikan kami hidayah, berikan kami petunjuk. Ya Tuhan kami, bimbinglah kami. Ya Tuhan kami, selamatkan kami. Ya Tuhan kami, sejahterakan kami. Ya Tuhan, beri kami kemuliaan kehidupan yang baik, ya Allah. Itu mana? Ihdinas siratal mustaqim. Paling kurang 17 kali, paling kurang 2 kali jam subuh, 4 kali jam maghrib, jam zuhur, 4 kali jam asar, 3 kali jam maghrib, 4 kali jam isyak. Itu yang wajib. Wajib kita baca ihdinas siratal mustaqim paling kurang. Sementara kalau kita dah sembahyang sunat, ba'diyah, qabliyah dengan sembahyang duha, tahajud, hajat dan macam-macam, bukan 17, mungkin 17 kali, 80 kali, 100 kali. Rayuan yang sama, tak pernah berubah rayuan kita. Kenapa tuan-tuan? Apa pentingnya? Apa penting sangat? Ya, amat penting. Sebab bila hidayah kita dapat, dia merupakan bimbingan kepada kita. Pintu keselamatan adalah hidayah, pintu kerahmatan adalah hidayah, pintu keberkatan adalah hidayah, pintu kejayaan dunia akhirat hidayah, pintu syurga hidayah. Jadi Allah sebut ayat ini, may yahdillah fahuwal muhtadi. Siapa yang dapat hidayah Allah Azza wa Jalla, dia orang yang berjaya. Tuan-tuan, hidayah ini tuan-tuan bukan benda yang boleh diambil ringan dan mudah. Hidayah suatu nikmat Allah campak dalam hati kita. Betullah kata Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, hidayah kita boleh merasakannya dengan ketenangan hati dan jiwa. Itu pandangan Al-Imam Ibnu Qayyim. Kita boleh rasa dengan hati yang tenang dan jiwa yang lapang. Itu hidayah. Betullah kita, bila kita boleh merasa sesuatu tu nikmat. Saya nak ambil contoh yang simple, mudah sajalah. Kita sedia untuk mendengar azan berkumandang. Itu hidayah. Rezeki besar itu. So kita tahu pintu untuk merapati Allah dengan solat, menanti azan masuk, baik subuh, baik zuhur, asar. Hidayah. Allah bimbing kita sehingga sampai tahap kita menanti-nanti nak buat kebaikan, bahkan mencari peluang dan ruangnya. Itu hidayah. Apakah semua orang dapat hidayah? Tidak. Bukan semua orang dapat hidayah. Hidayah mesti diusahakan. Hidayah
wajib dicari. Hidayah wajib diusahakan dicari. Satulah kata para ulama, asbab untuk dapat hidayah ada 3. Ini pandangan dikemukakan oleh para alim ulama salafun salih. Asbab untuk dapat hidayah 3 keadaan. Nak hidayah 3 benda yang kita kena cari asbabnya. Sebab yang pertama untuk dapat hidayah ialah kita cintakan kebaikan. Hubbul khair, cinta kebaikan, insya-Allah itu pintu hidayah. Tapi kalau kita awal-awal dalam keadaan tak suka kebaikan, tak cinta kebaikan, memang awal-awal kita tolak kebaikan, pintu hidayah tertutup. Sedikit cinta kebaikan, kata ulama, boleh jadi asbab hidayah itu akan berkembang. Jadi sebab itulah cinta kebaikan wajib ada dalam hati kita. Ini asbab pertama dapat hidayah. Walaupun sikit, lama-lama hidayah akan membesar dan akhirnya cinta kebaikan itu akan berada dalam jantung hati. Ia tarikan. Yang kedua kata para ulama, asbab hidayah ini, yang kedua di samping cinta kebaikan, hubbul khair, yang keduanya asbab hidayah ialah kita sentiasa merindu syurga Allah Azza, ishtiyaq ilal jannah. Kita faham bahawa hidup ini bukan setakat alam bumi, nun alam sana menanti. Timbul ishtiyaq ilal jannah, rindu kepada syurga Allah Azza wa Jalla, kehidupan yang selesa. Rindu, ishtiyaq, rindu, asbab hidayah. Dan yang ketiga ialah kata para ulama, hidayah akan datang dengan cara mana? Al-khawfu min al-azab, iaitu takut terancam oleh azab yang pedih. Tuan-tuan, ini gabung hidayah. Cinta kebaikan mendorong hidayah dapat. Rindukan syurga mendorong hidayah dapat. Takutkan neraka. Sebab apa ketiga disebutkan para ulama? Sebabnya hidayah ni tuan-tuan, dia bukan soal hidayah dunia. Hidayah inilah soal ke akhirat. Jalan ke akhirat itulah hidayah kita. Jadi satu kata ulama kita, 3 ni asbab penting. Cinta kebaikan berada jantung hati, hidayah dapat. Rindukan syurga, hidayah masuk. Takutkan ancaman neraka Allah, hidayah dapat. Jadi gabungan ni kata para ulama menjadikan kita akan dibuka pintu hidayah oleh Allah Azza wa Jalla. Dan akhirnya orang yang dapat hidayah kata Allah Azza wa Jalla, dia selamat. Tuan-tuan, puan-puan, itu sebabnya kata Al-Imam Ali As-Sabuni, dia kata apa? Dia kata wal ghardu min al-ayati bayan anna al-hidayata wal idlal biyadillah. Hidayah ini milik Allah mutlak. Allah hanya beri siapa yang nak. Hidayah milik Allah mutlak, bukan milik manusia. Seorang ayah tidak boleh merubah kehidupan si anak. Seorang ibu tidak boleh ubah kehidupan anak ke arah kebaikan. Takdirnya anak dalam akhlaknya tak berapa elok, tidak berapa baik contohnya, apa saja wallahualam, tapi yang penting tidak elok. Seorang ibu tak boleh bagi hidayah, bagi angah ibu nak campak hidayah sikit supaya berubah. No. Kalau anak tadi tak timbul dalam hatinya cinta kebaikan, hormat mak ayah, hormat agama, tak faham tentang surga syurga, dia takkan berubah. Tapi Allah boleh ubah hati anak tadi bila dia mencari pintu-pintu. Kalau Nabi SAW boleh merubah Abu Talib, darah daging sendiri, darah Abu Talib darah Nabi, sendi Abu Talib senabi keluarga, keturunan yang sama. Kalau Nabi boleh ubah Abu Talib, pasti Abu Talib meninggal seorang mukmin yang bertakwa pada Allah Azza wa Jalla, syahadah diucapkan. Tetapi bukan Nabi berkuasa penuh untuk beri hidayah. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah
yahdi man yasha. Engkau Muhammad tidak boleh beri hidayah siapa yang kamu sayang, hatta orang kamu sayang sekalipun. Pak saudara kamu macam ayah kamu boleh sayang. 40 tahun kami hidup bersama, 40 tahun dipelihara Nabi macam ayah sendiri. Memanglah taraf ayah, tapi Allah sebut innaka la tahdi man ahbabta. Orang kau paling sayang kamu tak boleh bagi hidayah. Siapa boleh bagi? Walakin Allah aku yang bagi hidayah. Dan dia tak nak, dia tak cari pintu hidayah, dia tak cari pintu hidayah, maka aku tak bagi, walaupun dia pak saudara Nabi. Ini semua tuan-tuan suatu benda yang kita kena faham. Sebab itulah usaha ini dengan cinta kebaikan, cinta ilmu, cinta pahala, rindukan syurga, takut neraka. Jadi mudah-mudahan itu kita capai sebenarnya. Dan hidayah tuan-tuan adalah warna kehidupan. Hidayah ni satu warna penting dalam kehidupan, sehingga kata Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu, hidayah ini semacam kunci kepada kehidupan kita. Kunci kita boleh buka dengan pintu ini segala-galanya. Bila hidayah ada, benda-benda kebaikan akan datang secara mudah, sebab dia macam kunci. Alhamdulillah, bila Allah berikan saya dan tuan rezeki untuk terus bersolat sebagai contoh sampai pagi ini, kita merayu meratab mohon pada Allah, ihdinas siratal mustaqim, ya Tuhan kami, tolong ya Allah, tolong ya Allah, pandulah kami, hidayahkan kepada kami. Betullah dalam bulan Rejab ini kita sambut Isra' dan Mi'raj. Dalam Isra' dan Mi'raj kita mendengar berita tentang Nabi diwajibkan bersolat. Nabi tiba arahan bersolat. Dalam amalan solat ada bacaan Al-Fatihah, dan bacaan-bacaan yang wajib dibaca sampai bila-bila. Tengok tuan-tuan rezeki kepada kita. Betullah saya nak ingatkan buat diri saya dan tuan-tuan semua, orang jaga solat dan hidup dengan solat yang tak pernah putus dalam hidupnya, baik wajib dan sunat, dia baca pun ihdinas siratal mustaqim, insya-Allah dia berada dalam hidup yang betul. Walaupun ada kecacatan dalam urusan hidupnya, terbuat dosa, terbuat kesilapan, itu manusia, tetapi mengekali iman pada Allah dengan penuh keinsaf itu yang paling utama. Buat dosa, kita istighfar, kita bertaubat, kita insaf, nasuha. Buat kesilapan, itu manusia, bukan malaikat, tetapi hasilnya ialah kita sentiasa merintih pada Allah keselamatan. Ihdinas siratal mustaqim, ya Tuhan aku lemah, aku hina, aku kerdil, aku saya lemah ya Allah, banyak dosa, tapi aku minta tolong pandu aku ya Allah, aku hanya bergantung kepadamu ya Allah, tolong ya Allah. Itulah riwayat kita. Baik, adapun orang-orang disebut wa may yudlil, ikut terjemahan dalam beberapa tafsiran dikata apa? Barang siapa disesatkan, yudlil diterjemah dengan disesatkan oleh Allah. Jangan salah faham, walaupun dibaca dengan disesatkan oleh Allah, bukan Allah menyesatkan, tapi dia cari pasal untuk disesatkan oleh Allah Azza wa Jalla. Umpama manusia, dia tahu ini jalan menuju ke lokasi nak pergi, dia pasang Waze, pakai Waze, letak location mana nak pergi. Tiba-tiba di tengah jalan dia utusan sendiri nak cuba jalan lain, tak nak ikut Waze. Bila dia tak ikut Waze, ikut dia punya perasaan dia, kalau dia salah jalan, jangan salahkan Waze. Lepas tu ikutlah Waze yang anda telah letak location ke mana tu, tapi saat tengah jalan dia ambil keputusan cuba nak jalan lain, tiba-tiba jam di jalanan berjam-jam. Waze tak salah, yang salah awak ubah keputusan secara tak bermoral. Itulah dalam konteks yang mudah nak faham. Allah tidak bersalah. Allah berikan kita ruang, peluang yang terbuka untuk kembali kepadanya. Ilmu Allah minta, Allah beri ruang. Pahala Allah beri macam-macam. Tiba-tiba kita pilih jalan yang lain. Lalu kata Allah, siapa yang disesatkan, sebab apa? Dia cari jalan kesesatan. Hari ini kena faham. Satu, qadar Allah ni jangan kita salah guna pakai. Jangan sampai tak kita kata Allah yang menyusahkan aku, tidak.
Allah sentiasa bagi kita peluang keemasan, peluang kehidupan, peluang beribadah, peluang. Maka hal ini kata para ulama, Allah sebut wa may yudlil, siapa yang disesatkan, bukan Allah sesat mereka, tapi dia cari kesesatan. Ketika kata Allah Azza wa Jalla, fa huwa fil akhirah minal fa ulaika humul khasirun, dia berada di golongan yang rugi serugi-ruginya. Tuan-tuan sekalian, satu bacaan doa yang patut dan wajar kita baca sentiasa demi untuk menjauhi kesesatan, disesatkan dan nak kepada Allah jalan betul. Satu bacaan doa yang waris pada Nabi SAW yang patut kita amalkan. Apa doanya? Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Hadis Nabi SAW. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. 4 benda kita merayu kepada Allah, 4 benda sekaligus, bukan satu-satu. Semua kita nak by cash, semua sekali, by tunai, bukan backdated. Kita nak apa kepada Allah? Allahumma inni as'alukal huda, ya Allah, aku nak daripada Engkau hidayah. Al-huda, hidayah. Sekaligus bukan hidayah saja, at-tuqa, aku nak taqwa berada dalam jantung hati aku. Bukan takat taqwa aku nak. Ketiga, wal afafa, maruah yang terpelihara, maruah yang terjaga, maruah yang ada nilainya. Maknanya apa? Dari sudut cara hidup kita, maruah tak rosak diri, tak rosak. Al-afafa, maruah pelihara. Yang keempat, wal ghina, kekayaan, kaya harta, kaya jiwa, kaya rezeki. Ini 4 benda Nabi ajar kita berdoa. Hadis yang sahih, minta Allahumma inni as'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Minta pada Allah hidayah, panduan hidup yang betul, wat tuqa, taqwa berada dalam jantung hati, wal afafa, maruah yang terjaga terpelihara, wal ghina, kekayaan, baik harta termasuk kekayaan jiwa dan hati budi. Tuan-tuan, ini sebahagian doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kalau kita amalkan, kita minta malam, siang, pagi, petang, tak nampak zahir kita dapat pun, kita akan capai insya-Allah. Tak sampai 4 benda dapat pun, Allah akan beri. Mungkin harta benda tak banyak, tetapi insya-Allah taqwa begitu tebal. Mungkin dari sudut harta tak ada, tetapi dari sudut maruah terpelihara, alhamdulillah. Ataupun keempat-empat Allah beri, Allah tidak akan mengecewakan kita. Lalu kata Allah Azza wa Jalla kemudiannya, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adhal ulaika humul ghafilun. Allah angkat satu cerita penting kepada kita. Sampai satu ketika nanti nilai kita ni tuan-tuan akan Allah nampakkan di mana sebenarnya nilai kehidupan kita, value kita di mana. Rupa-rupanya dalam ayat ini Allah sebut kepada kita satu kenyataan. Maksud ayat ini, dan sungguh akan kami isi neraka jahanam banyak dari kalangan jin dan manusia. Lahum qulubun la yafqahuna biha, mereka ada hati tapi tidak dipergunakan untuk memahami ayat-ayat Allah. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, mereka ada mata yang boleh melihat tapi mereka tidak guna melihat tanda-tanda kuasaan Allah. Walahum adhanun la yasma'una biha, mereka ada telinga yang boleh mendengar tapi tidak dipergunakan mendengar keterangan agama dan perintah-perintah Allah. Ulaika kal an'am, mereka itu bagaikan binatang ternak, hewan ternak.
balhum adal, bahkan lebih teruk dan sesat daripada binatang ternakan. Ulaika humul ghafilun, mereka itu orang-orang yang lalai, lupa. Tuan-tuan, puan-puan, ayat ini makna tersirat, lagi tersurat. Kenapa Allah sebut dalam ayat tentang persoalan hati, persoalan mata dan telinga? Dan cerita ini cerita akhirat, di alam mahsyar nanti. Allah angkat cerita tentang hati, tentang mata, tentang telinga. Sebab punca hidayah di masa di bumi, punca hidayah di bumi daripada situlah hati. Bila hidup, dia akan cari ilmu, cari iman, cari taqwa. Mata bila celik, dia akan nampak di mana kebaikan dan kemuliaan. Dan telinga bila dia buka, dia akan dengar kebaikan-kebaikan. Mana punca kepada hidayah, keselamatan semasa bumi daripada situ, tiga tadi: hati, telinga dan mata. Dan kita pun tahu, alhamdulillah, sampai ke pagi ini saya dan semua hadir pada pagi ini. Kenapa kita sampai ke tempat yang berkat? Jam 5 dah bangun. Ini sebagai contoh lah tuan-tuan, contoh buat diri saya secara mudah. Boleh sampai tempat ini, boleh sampai jam 5, jam 5:30 dah boleh bangun. Alhamdulillah, Allah rezekikan. Sebab apa? Hati kita hidup, mata kita nampak pintu masjid untuk didatangi, telinga kita nak mendengar bacaan Al-Quran berkumandang dalam solat subuh. Itu contoh mudah. Ada kekuatan, hati mula bercahaya, telinga dengar nak kebaikan, dan mata nak melihat pintu rumah Allah Azza wa Jalla. Selamat. Tetapi ada golongan manusia yang hatinya buta, bukan buta, dibutakan oleh diri sendiri. Ada mata masa hidup, mata yang ditutup dari melihat kebenaran. Ada telinga ditulikan pada mendengar kebaikan. Bila sampai daripada masyar, Allah angkat cerita ini. Kamu dulu masa hidup, lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah cerita balik, kamu masa hidup dahulu, hati kamu buta, tak celik-celik. Mata kamu, walahum a'yunun la yubsiruna biha. Mata kamu celik, kamu tak tengok kebaikan yang banyak di depan mata kamu. Walahum adhanun la yasma'una biha. Telinga kamu dengar macam-macam, tapi tak masuk hukum hakam agama, tak masuk ayat Al-Quran, tak masuk ilmu dalam hati jantung kamu dengan telinga yang kamu ada tadi. Tuan-tuan, ketika itu Allah nak angkat apa sebenarnya? Allah nak sebut kepada kita, kamu dah rugi pada hari ini. Dan lebih teruk, Allah kata kat kita apa dia? Ulaika kal an'am, kamu ni macam binatang. Seekor binatang masa melata di bumi, mana fikir tentang soal ilmu. Dia hanya tahu cari makan, cari minum, berak, masuk kandang. Dia tak faham nak, dia tak reti nak guna telinga, mata kepada kebaikan. Itulah binatang. Kamu sekarang ni binatang, kata Allah Azza wa Jalla. Jadi kata para ulama, ini merupakan cara Allah untuk menghina manusia. Dengan maksud yang lain, kata para ulama, Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan kita aswa halan min hayawanat. Kita ni walaupun manusia, tapi kata Allah, kamu taraf macam binatang. Yang kata siapa? Yang kata Allah Azza wa Jalla. Suatu kata para ulama kita, kata-kata sebegini kalaulah difahami oleh mereka yang beriman, mereka akan rasa takut. Bila Allah samakan kita dengan binatang, arti pada masa itu la qimata lana, tak ada harga dah kita. Walaupun macam mana kita di pada masyar, tak ada harga dah. Allah kata binatang kamu ni, ulaika kal an'am, macam binatang. Itu satu. Yang keduanya, ini pandangan ulama tafsir. Kata mereka, cuba kita perhati ayat ini sikit mendalam.
Bila Allah sebut tentang persoalan mata tak melihat kebenaran, telinga tak dengar kebenaran, hati tak dengar kebenaran, bermakna, kata para ulama tafsir, menunjukkan kepada kita bahawa ada segolongan manusia di atas bumi Allah ini yang dia menjadi binatang selama dia hidup di atas bumi. Maknanya seolah-olah dia tu manusia, seolah dia tu bukan manusia lagi, binatang melata. Ini disebutkan oleh Al-Imam As-Suyuti, kasar, seolah-olahnya kita ni binatang masa bumi lagi. Subhanallahil azim, kasar pandangan ini, geberat. Batulah orang yang tidak mendengar kebenaran, tak cinta kebenaran, bahkan tolak kebenaran. Anda seolah-olahnya, kata Imam Suyuti, binatang yang bergerak, wajah manusia tapi hati binatang, wajah manusia mata binatang, wajah manusia telinga binatang. Tuan-tuan, puan-puan, ini hukuman Allah kepada kita. Suatulah yang kita nak kepada Allah satu benda. Apa dia, tuan-tuan? Allah rezekikan kepada kita nikmat sebagai insan yang benar-benar ada rezeki keimanan. Itu kita nak pada Allah Azza wa Jalla. Ada hadis yang kita kena baca kepada Allah, kepada Nabi, kepada Allah kita minta. Ada hadis, satu hadis yang satu doa, bukan hadis juga, tapi doa daripada Nabi sallam yang kita kena minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tuan dengar di awal mukadimah saya tadi, siapa yang perhati bacaan doa saya di awal mukadimah tadi, apa dia? Allahumma inna na'udzubika min qalbin la yakhsha' wa min du'ain la yusma' wa min nafsin la tashba' wa min 'ilmin la yanfa' wa na'udzubika min ha'ula al-arba'. Ini hadis. Maka kita kena minta kepada Allah sekarang supaya jangan kita ni macam binatang. Kita minta apa? Ya Allah, ya Tuhan kami, na'udzubika, kami berlindung kepada Engkau daripada apa? Min qalbin la yakhsha, daripada hati yang tak khusyuk. Kita minta Allah pelihara kita, jangan hati kita tak khusyuk, hati yang mati. Biar hati kita hidup. Hati hidup, nafas bernyawa. Hati hidup, nafas kita masuk. Bukan takat kita bernafas, hati hidup sama. Dan kita minta apa? Wa min nafsin la tashba'. Ya Allah, berlindung daripada Engkau daripada jiwa yang tak pernah, orang kata jiwa yang dalam keadaan kering kontang, tak nak. Ya Allah, kami nak jiwa yang hidup, jiwa yang segar bugar dengan ilmu iman, bukan jiwa yang mati. Kita minta kepada Allah juga apa dia? Wa min ilmin la yanfa'. Ya Allah, jauh kepada kami ilmu yang tak ada manfaat. Makna apa? Jadikan kami punya pendengaran suka kepada kebaikan. Buka telinga saja nak dengar kebaikan, tengok mata tengok kebaikan. Ini doa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada satu doa yang lain, kalau saya nak sebut pada pagi ini kepada tuan-tuan, daripada satu hadis yang lain pada Nabi sallam ada disebutkan. Dan ini nak kena tengoklah. Doa ini ada dalam beberapa kitab daripada Nabi, daripada para ulama kita, yang saya rasa dah cukup dah. Kalau tak sebut doa yang lain pun memadai dengan dua doa tadi. Yang pertama tadi apa dia? Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Dan doa yang kedua tadi ialah kita minta kepada Allah, Tuhan, kami nak minta daripada hati yang tak khusyuk, daripada pendengaran yang ditulikan macam-macam. Dan doa tadi. Jadi tuan-tuan sekalian, cerita ini cerita di ayat akhirat. Kalau bila sampai Allah jatuh hukum daripada masyar nanti, ketika itu tidak ada ucapan melainkan serah kepada Allah Azza wa Jalla. Batu kata kata Al-Imam Al-Ghazali, bukan, kata Al-Imam Asy-Syaukani, dia kata apa? Peristiwa di hari akhirat ini satu peristiwa yang amat mencengkam situasi dan keadaan, dan akhirnya ketika itulah manusia tidak dipandang oleh Allah Azza wa Jalla. Satu benda yang kita paling takut ialah Allah tak pandang kita.
Allah tak hirau pada kita. Ini kita paling takut. Sedangkan kita minta Allah pandang hirau kita pada masyarakat. Siapa yang hirau kita? Allah Azza wa Jalla. Tapi Allah tak hirau kita. Baik tuan, di penghujungnya dalam masa sikit lagi 2-3 minit terakhir ini, Allah sambung ayat yang berbunyi, ini reka sajalah, walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Dan bagi Allah Subhanahu wa taala ada nama-nama yang terbaik. Al asmaul husna ni nama-nama yang terbaik, maka bermohonlah kepadanya dengan menyebut al asmaul husna. Saya nak sebut di penghujung tuan-tuan, salah satu cara kita untuk kita merintih daripada Allah keselamatan, keamanan, kebahagiaan, keberkatan hidup, kita menyebut nama-nama Allah yang disebut Al-Asmaul Husna. Al-Latif, Al-Khabir, Al-Alim, Al-Qawi, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Rahman, macam-macam itulah. Bahkan dalam sunnah beragama, mengulangi nama-nama Allah dalam bacaan doa itu penting. Ya Latif, Ya Manna'an, Ya Sami'an, Ya Basir, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Aziz, Ya Muntaqim. 99 nama itu. Bukan wajib hafal, tak wajib hafal, tetapi mengulang sebut dalam bacaan doa kita amat wajar sekali. Bahkan ada ulama yang kata apa? Tauhid al-asma' was sifat. Kita bertauhid dengan nama-nama Allah yang benar-benar mulia dan sifat yang padu dan padat. Kita angkat nama Allah dengan cara berdoa. Ya Sami', Tuhan yang mendengar. Ya Basir, Tuhan yang maha melihat. Ya Jabbar, Tuhan yang maha perkasa. Ya Aziz, Tuhan yang maha agung. Ya Alim, Tuhan yang maha mendengar. Ya Tuhan yang maha mengetahui. Ya Qawi, Tuhan yang maha gagah perkasa. Contohnya, maka dalam berdoa wajar kita sebut nama-nama Allah tadi. Nak hafal sila, tak hafal pun tak apa, tapi ingatlah berapa nama, ulang sebut. Jadi ini kata para ulama, satu cara penting kita nak mengulang nama Allah demi untuk apa? Mendapat rezeki daripada apa kita doakan. Ya Qawi, Ya Aziz, Ya Ghaffar. Kalau boleh kita ingatlah berapa nama dan ulang baca dalam solat, dalam baca doa kita. Mudah-mudahan dengan itu kata para ulama akan meningkat, akan merapatkan kita dengan Tuhan, dan hasilnya doa kita dikabulkan Allah Azza wa Jalla. Yang kedua ialah nama-nama Tuhan semua nama-nama yang hebat. Ya Qawi, yang gagah perkasa. Ya Aziz, yang maha hebat, yang maha agung. Ya Alim, mendengar. Bila kita ulang baca nama-nama, seolah kita puji Tuhan. Dah puji Allah dengan begitu sekali tuan-tuan, mana mungkin Allah akan tolak doa-doa kita. Kita pun sama manusia pun kada puji lebih tu, dapat kita nak mak ni bagus, mak ni mak, puji mak kita sampai berjam-jam, dapat kita nak. Contohnya lah, belum tentu juga, tapi jangan bimbang. Allah Azza wa Jalla bila angkat namanya, itulah cara kita untuk merapati Allah Azza wa Jalla. Maka kata Allah, walil asma'il husna fad'uhu biha. Bagi Allah nama-nama yang terbaik, doalah dengannya. Batu para ulama kita ajar mengulang sebut nama-nama Allah dalam doa ini, satu di antara kita untuk beroleh apa yang kita mohon, keberkatan, keselamatan Allah akan beri, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Terus sekadar tuan-tuan pada pagi ini yang boleh sampai ke dalam 2-3 ayat tadi tadabburnya, mudah-mudahan hidayah berkekalan, kita tak masuk golongan yang Allah sesatkan. Mudah-mudahan seluruh kehidupan kita dengan nyawanya, dengan mata telinga kita menjadi pintu keberkatan, keselamatan dunia akhirat, dan kita masuk golongan yang dicerca, dicela oleh Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan Allah pelihara kita daripada segala benda yang tidak elok, diangkat martabat kita sebagai mukmin, dan beroleh kejayaan, keselamatan dunia kita bahagia, akhirat kita diberikan Allah kerahmatannya, syurga menanti. Amin ya rabbal alamin. Itulah sekadar pertemuan kita pada pagi ini, mudah-mudahan sampai kepada hati kita semua. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadha astaghfirullahal azim wa li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu al-ghafurur rahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina ya alim ya qawi
يا قدير يا سميع يا بصير يا عزيز يا منتقم يا جبار، إنك على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.